KPM Macam mana ni? Murunglah macam ni. Assalamualaikum Nisa. Eh, apa khabar salam cikgu. Maaf, maaflah tak perasan pula cikgu datang tadi. Tak, tak apa. Hmm. Tapi saya lihat awak hmm. nampak gelisah, termenung. Betulah. Apa yang boleh saya bantu Nisa? Cikgu saya sebenarnya tengah susah hati sangat-sangat ni cikgu. Macamlah saya rasa murung, termenung semua adalah cikgu susah hati sangat. Macam mana ni? Tak apa Nisa. Hmm. Hari ini saya ya. cikgu akan bantu Nisa hmm. untuk menghadapi kemurungan dan pengurusan kemurungan. Baiklah cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu nanti saya cerita masalah saya lebih lagi cikgu ya. Kalau simpan seorang-seorang nanti tak tolah apa jadi dekat saya. Ya. Tapi sebelum tu kita nak tegur kawan-kawan dulu ya. Boleh. Silakan, okay. Baiklah. Assalamualaikum. Anda sedang menonton Teras Didik TV KPM. Jangan salah faham tadi ni saya seorang tadi tu sebab tengah fikir. Maklumlah sekarang ni di wabak-wabak yang melanda ni COVID-19. Kita tak boleh leka di mana saja kita berada. Maka dengan itu kita perlu mengikuti SOP yang telah ditetapkan seperti memakai pelitup muka, menjaga Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter. Sanitasi tangan anda dengan kerap dan cuci tangan anda menggunakan air dan sabun sehingga bersih. Siapa agaknya guru sebentar tadi yang akan bersama-sama kita untuk episod kali ini? Jom kita tonton profil beliau. Baiklah, kita ingin mempersilakan Cikgu Rosman yang merupakan Ketua Panitia Pendidikan Jasmani dan Pendidikan Kesihatan dari SMK Triang Hilir Simpan Durian Jelebu Negeri Sembilan. Baiklah, apabila kita berada di jarak yang selamat dan apabila kita perlu membuka pelitup muka kita, silakan Cikgu. Ya. Kita perlulah menyimpan pelitup muka kita di tempat ataupun bekas yang bersih. Jangan letak merata-rata supaya kita dapat menggunakannya kembali seandainya ia masih bersih. Contoh, Cikgu ada poket plastik, saya ada bekas plastik. Mana-mana bekas yang anda rasakan sesuai untuk kita simpan pelitup muka kita dan bawa pelitup muka yang lebih untuk menukar sekiranya dah kotor. Yang penting tak lebih penggunaan selama 8 jam. Baiklah hari ini kita nak berbincang mengenai topik yang saya kira sangat-sangat uh, penting sebab ya, banyak berlaku dalam usia sangat-sangat muda dalam kalangan rakan-rakan sekolah kita iaitu uh, pendidikan kesihatan, masalah kemurungan. Macam ni tadi, susah hati, pikir-pikir-pikir boleh membawa kepada kemurungan dan menyebabkan uh, kemudaratan kepada diri kan cikgu. Ya, itu yang akan kita bincangkan pada hari ya. ini. Mungkin cikgu boleh kongsikan serba sedikit tentang topik kita pada hari ini. Okey, hari ini kita akan belajar tentang hmm. bagaimana menguruskan kemurungan. Baik. Iaitu hmm. di mana murid-murid harus tahu berkenaan dengan menerangkan maksud kemurungan, tanda-tanda kemurungan hmm. dan seterusnya bagaimana menguruskan mental dan emosi yang berkaitan dengan kemurungan. Ya, kalau sebentar tadi anda dapat lihat situasi apabila seseorang itu sedang murung, sedih, susah hati, ada orang yang datang menawarkan bantuan. Itu sangat penting. Dan ya. penting bagi kita untuk kita ada rakan-rakan di sekeliling kita juga ya, Cikgu kan supaya kita ada tempat untuk kita meluahkan. Jadi dengan itu, saya nak jemput rakan-rakan kita dari SMK Teriang Hilir Negeri Sembilan. Kita persilakan rakan-rakan kita. Hai, hai semua. Yalah, kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita yang merupakan kawan-kawan baru saya ni jom kita persilakan kita mulakan dengan uh, Wei Min sila persilakan diri anda Wei Min. Hai Wei Min dari sekolah SMK Terengganu ini. Baik terima kasih Wei Min. Seterusnya kita ingin menjemput Danish sila perkenalkan diri anda. Hai. Ya. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Danish Azik bin Rosahari daripada SMK Terengganu Hilir. Baik, terima kasih. Seterusnya rakan kita yang bernama Nur Diana, silakan. Silakan. Saya Nur Diana Fahdana binti Sazali dari Sekolah Menengah Kebangsaan. Yali. Baik, terima kasih Diana. Durga, di manakah anda? Sila perkenalkan diri. Selamat pagi, cikgu. Nama tak saya Amaran dari Sekolah SMK Sri Hilir. Baik, terima kasih Durga. Seterusnya Fatin. Nah, sila perkenalkan diri. Selamat pagi cikgu. Nama saya Nurul Fatimah binti Muhammad Badli. Saya daripada SMK Jangili. Baiklah dan tak akhir sekali rakan kita yang bernama Jin Yi. Silakan. Baik, itu dia keenam-enam rakan kita dari SMK Terang Hilir Negeri Sembilan yang akan bersama-sama kita selama satu jam ini yang di rumah pun kekal menonton kita. Tetapi cikgu, sebelum kita pergi kepada topik kita hari ini, ada video khas yang ingin kita kongsikan kepada kita semua yang menonton teras di Didik TV. Jom kita saksikan. Mempelajari kemulungan membolehkan saya bersedia untuk menghadapi dan mengatasi masalah kemurungan yang berlaku pada diri saya. Saya juga kadang-kadang berasa stres yang boleh menyebabkan berlakunya kemurungan. Perasaan sering susah hati menyebabkan saya kadang-kadang hilang tumpuan dalam kelas. Oleh itu, saya mempelajari menguruskan kemurungan menjadikan saya lebih cerit. Saya pernah menghadapi rasa seperti kemurungan tetapi saya tidak tahu adakah ia kemurungan. Dengan mempelajari tajuk ini, maka saya lebih jelas dan memahami tanda-tanda, punca dan cara mengatasinya. Dengan mempelajari tajuk kemurungan, saya dapat membantu rakan-rakan yang menghadapi masalah kemurungan dengan ilmu yang akan saya pelajari. Saya ingin semua rakan-rakan saya hidup dalam keadaan ceria dan gembira. itu dia cikgu pendapat rakan-rakan yeah. kita berkenaan dengan topik kita pada hari ini di mana mereka ada yang rasa saya rasa saya ada kemurungan tapi tak pasti betul yeah. ke ini tanda-tanda kemurungan ada yang sampai hilang tumpuan dalam kelas mm. itu yang kita tidak mahu dan kita nak elakkan dalam kalangan rakan-rakan kita ada yang bila dah belajar ni mereka boleh bantu pula kawan-kawan sekeliling bila nampak macam eh dia ni tengah susah hati diam je boleh bantu boleh berikan orang kata apa bantuan kepada rakan dalam bentuk mendengar masalah dan sebagainya baiklah mungkin cikgu boleh uh, Sebenarnya mata pelajaran ini adakah mata pelajaran yang baru ataupun sebenarnya dah memang ada selama ini? Ya, mata pelajaran ini adalah mata pelajaran KSSM. Ya. iaitu yang diajar untuk pelajar-pelajar hmm. tingkatan 4 iaitu 16 tahun dan ke atas. Ya. Ha -ha. Sebenarnya dia ada kesinambungan daripada tingkatan hmm. 1, Baik. tingkatan 2, tingkatan 3. Dan yang ini adalah untuk memantapkan pelajar ha. dalam pengurusan mental dan emosi. Baik, ha. untuk memantapkan pengurusan mental dan emosi itu penting dalam usia yang agak muda ya. supaya tidak memberikan kemudaratan yang berpanjangan apabila selesai alam persekolahan. Kita akan berehat seketika. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. APM kembali menonton teras di Didik TV KPM bersama saya Nisa K dan juga Cikgu Rosman serta rakan-rakan dari SMK Triang Negeri Sembilan. Baiklah Cikgu, tadi kita ada apa berbincang mengenai apa itu topik kita hari ini iaitu kemurungan. Jadi kita nak teruskan perbincangan kita yang di rumah pun boleh sediakan pen dan kertas untuk sama-sama bersedia bagi topik hari ini. Jom Cikgu, kita teruskan dengan pembelajaran kita. Saya nak tanya kawan-kawan kita semua, adakah anda bersedia? Kalau anda bersedia, bagi Nisa double thumbs up. Rakan-rakan ha, dari SMK, Raja, eh, FCK Raja, FCK Hilir maaf, ya. Yeah. Oh, Okey, semua dah bersedia, Cikgu. Jom kita teruskan. Okey, Lisa. Sebelum kita meneruskan sesi pengajaran dan pembelajaran, okay. kita sama-sama saksikan video mm -hmm. yang telah disediakan. Jom kita tengok. Apa salah aku? Kenapa semua berkata pada aku? Kenapa? Sampai bila aku kena tanggung semua ni? Sampai bila? Dengan siapa pula tuahkan perasaan ni? Dengan siapa? Itu dia satu situasi yang kita dapat kaitkan. Kenapa tu cikgu? Kenapa kawan kita tu? Dalam situasi keadaan itu video hmm. itu menunjukkan uh, pelajar tersebut berada dalam situasi kemurungan hmm. menghadapi konflik dan ya. stres dan akhirnya menyebabkan berlakunya kemurungan kepada pelajar tersebut. Baik Jadi ya. oleh itu selepas ini kita akan meneroka hmm. apakah punca uh, situasi dan hmm. juga bagaimana pelajar boleh menguruskan kemurungan. Baik cikgu silakan. Okey. Alright a uh, kita lihat dulu iaitu kemurungan uh -huh. kita kena tahu bagaimana kenapa seseorang itu mengalami kemurungan okey jadi sepanjang hari ini kita akan belajar maknanya uh, pelajar harus mencapai di akhir pembelajaran nanti iaitu men boleh menerangkan maksud kemurungan uh -huh. mengenal pasti tanda-tanda kemurungan menjelaskan contoh punca kemurungan dan menjana idea mengurus kesihatan mental dan emosi untuk mengelak berlakunya kemurungan. Okey. Saya nak tanya kepada murid-murid dan ya, juga rakan-rakan uh, kita kat zaman tu, uh -huh. adakah mereka pernah mengalami kemurungan? Siapa rasa dia pernah mengalami kemurungan? Boleh kongsikan tak? Saya mereka semua tengah berfikir, pernah atau tidak. Atau Nisa ha, pernah pernah mengalami kemurungan? Mungkin ada waktu di mana kita nanti tak pasti, adakah itu kemurungan atau tidak. Yeah. Ha, Fatin pernah ya? Ha, Fatin ha. Pernah. Dengar suaranya Fatin, Fatin pernah. Ha -ha. Saya pun rasanya macam pernah, tapi saya tak pasti betul ke saya mengalami kemurungan. Ha. -ha. Okey. Alright, kita lihat pada gambar rajah ataupun gambar yang disediakan ini. Mm hmm. Okey, inilah bagaimana seseorang pelajar yeah. mengalami kemurungan eh ada ada yang menangis ada yang termenung Betul. dan kita lihat uh, 18.5% pelajar arami kemurungan hmm. dan masalah kesihatan mental remaja semakin hari semakin meningkat. semakin meningkat hmm. okey apa yang dia maksudkan dengan kemurungan sebenarnya kemurungan merupakan masalah mental yang boleh didapi oleh sesiapa sahaja termasuk golongan remaja hmm. kemurungan ialah gangguan perasaan yang dialami oleh seseorang dan mungkin menyebabkan dia berasa sedih yang berpanjangan, keletihan, ketiadaan tenaga, cepat marah serta hilang minat dalam aktiviti harian. Okey. Tadi kita dengar Fatin ada mengatakan dia mengalami kemurungan. Ya. Saya lihat Fatin pun termenung. Kenapa ya Fatin? Boleh saya bantu awak? Fatin, okey ketak tu kita sedih tengok kawan kita tak nampak tak bermaya. Mm -hmm. uh, saya rasa sehati sebab mak ayah saya harapkan saya dalam sebelah SPM tak bagi subjek biologi dan matematik tambahan. Mm -hmm. Nampaknya harapan yang letakkan pada ibu bapa telah memberikan uh, Fatin uh, rasa terbeban sebab takut tak dapat nak capai harapan ibu bapa. Itu yang membuatkan Fatin stres ya. Ha. Huh itulah selalunya nisa yang berlaku kepada anak-anak uh, pelajar kita ya mm -hmm. yang terutamanya yang berada di tingkatan 4 iaitu yeah. menjadi harapan ibu bapa untuk mencapai keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan mm -hmm. SPM kelak nanti. Mm -hmm. Okey tak apa. Kita akan bantu Fatin Jom. untuk menguruskan kemurungan. Baik. Okey. tukar untuk saya Uh, masuk ke sedikit tentang tinjauan kesihatan dan mobiliti kebangsaan 2019 mm -hmm. mendapati bahawa prevalen kemurungan adalah 18.3% mm -hmm. iaitu di mana satu daripada lima remaja mengalami gejala kemurungan baik dua daripada lima mengalami keresahan mm -hmm. satu daripada 10 mengalami stres tingkah laku bunuh diri dalam kalangan remaja berumur antara 13 dan 17 tahun menunjukkan peningkatan trend iaitu Prevalent idea bunuh diri. Mm -hmm. Okey. Sebelum itu saya suka untuk mengaitkan yeah. aa, seseorang itu apabila mereka mengalami konflik, mm -hmm. mengalami konflik, berlakunya stres dan akhirnya daripada konflik dan stres itu mereka akan menyebabkan anxiety dan akhirnya membawa kepada ke kemurungan. Okey. Apakah tanda-tanda kemurungan yang dapat kita kesan daripada seseorang? Eh, contoh dia apa? So, selalunya pelajar akan rasanya, rasanya begitu sakit kerana diabaikan di dunia ini. Ada perasaan itu. Dia selalu berpenolak, rasanya begitu sakit kerana diabaikan di dunia ini. Aku hanya ingin menjadi lebih bahagia. Kadang-kadang pelajar dalam keadaan dia tak tahu dia murung. Dia kata, saya okey. Okay. Yeah. Kadang-kadang pada pelajar, aku tidak tahu mengapa aku masih ada rasanya letih sekali untuk terus hidup. Mm -hmm. Jadi pentingnya eh bagaimana pelajar harus mengetahui tanda-tanda uh, kemurungan yang dapat dikesan lebih ah, lebih awal. Yeah. Okey, ini adalah tanda-tanda kemurungan. Mm -hmm. Yang pertama keletihan, kelihatan letih dan kurang bertenaga semasa melakukan aktiviti harian. Ya. Yeah. Pelajar akan murid-murid akan kelihatan letih, mm -hmm. tidak bertenaga sekolah, eh, uh, lesu, menyebabkan mereka hilang eh semangat untuk datang ke sekolah. Yeah. Yang kedua, kurang ataupun hilang tumpuan. Murid-murid mm -hmm. yang kadang-kadang kita -kadang tak tahu dia murung. Yeah. Eh, maka hilang fokus dalam dalam memberikan tumpuan ketika mm -hmm. guru mengajar. Kadang-kadang guru boleh boleh mengesan pelajar-pelajar ini mm -hmm. yang uh, berada bukan pada situasi Sebenar mereka. Yeah. K okay, yang ketiga perasaan dan pemikiran negatif. Mm -hmm. Mereka sering beranggapan sesuatu itu pada sudut yang negatif. Mm -hmm. Yang keempat tabiat pemakanan yang tidak normal. Mm -hmm. Pemakanan yang tidak normal ini merujuk kadang-kadang ada murid-murid yang dimakan lebih daripada sepatutnya. Okay. Sebab dia rasa susah hati maka mm -hmm. dia akan mengambil jumlah makanan yang berlebihan. Mm -hmm. Ada juga murid-murid yang hilang tak makan selera langsung. makan. Hilang selera makan, tak lalu makan disebabkan hmm. oleh uh, kemurungan yang berlaku dan yang terakhir hilang keinginan untuk bersosial. Hmm. Mereka tidak mahu ber ber bercampur gaul dengan rakan-rakan, hmm. bersendirian, hmm. Yeah. membawa diri kerana akibat daripada kesan daripada konflik dan stres yang mereka hadapi. Hmm. Ini yang tadi kita katakan rakan-rakan di sekolah hilang tumpuan. Jadi apa yang cikgu ajar dia tak ada di situ. Aa, rasanya jasad je kat situ cikgu tapi dia termenung je tak menubuh, tak menumbukkan perhatian dan bila tiba waktu rehat dia tak nak pergi dengan kawan-kawan dia nak duduk seorang-seorang ini adalah uh, fungsi-fungsi pula dah faktor-faktor <laughs> ataupun punca-punca uh, ataupun uh, kita boleh lihat tanda-tanda uh, seseorang itu mengalami kemurungan jadi kita boleh lebih peka ada tak kawan-kawan kita di sekeliling kita yang ada tanda-tanda ini jadi kita perlu bantu mereka dengan segera sebelum kita pergi kepada uh, slot yang seterusnya kita akan beritahu seketika jangan ke mana-mana kembali selepas ini teras diri TV KPM. Dide TV KPM KPM What's the meaning behind the word teachers? Well, D is thoughtful. E is encouraging. A is advisor. C is creative. H is helpful. E is engaging. R is role model. Happy Teacher's Day to all wonderful teachers. Thank you, Bye. Di Didik TV KPM Masih bersama saya Nisa dan juga Cikgu Rosman Serta rakan-rakan dari SMK Terang Hilir Negeri 9 Dan kami ingin mengucapkan terima kasih Kepada adik Jackson Mando Yang merupakan pelajar dari SK Nanggadayu Julau Sarawak Di atas video ucapan hashtag Terima kasih Cikgu sebentar tadi Baiklah Cikgu Rosman Jom kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita Okey Saya nak tanya kepada Anak-anak uh, murid saya Ya yeah. Adakah daripada kita dah belajar tadi tanda-tanda kemurungan, uh -huh. adakah pelajar-pelajar pernah menghadapi ataupun merasai tanda-tanda kemurungan tersebut? Jika ada, bagaimana agaknya perasaan ketika itu? Siapa nak kongsikan? Pernah ke menghadapi uh, salah satu tanda? Silakan, Durga. Sedih. Sedih berpanjangan. Uh -huh. Rasa sedih berpanjangan. Sedih berpanjangan. Okey, terima kasih, Durga. Okey. Kalau macam itu, bagaimana keadaan anda ketika anda berasa murung? Boleh tunjuk tak dengan cikgu bagaimana wajah anda ataupun keadaan anda ketika itu? Mungkin seperti ini cikgu. Oh, Sedih duga je. menangis. Oh, dekat tepi oh. dinding macam saya tadi lah, dekat tepi dinding cikgu. Sedih <laughs> je macam Sedihnya. macam ni kan. Okey. Alright, sebelum Nisa, sebelum kita teruskan yeah. Pengajaran kita hari ini, baik. Apa kata kalau kita bersenam seketika? Bersenam. bagi mengurangkan rasa stres debaran dan, dan ya. stres untuk mengelak berlakunya kemurungan. Baik, jom cikgu. Macam mana okay. cikgu? Okey, pertamanya kita tarik hmm. nafas dulu. Okey, kita tarik nafas panjang-panjang, tarik nafas. Tahan dan hembus dengan perlahan. Okey, sekali hmm. lagi tarik nafas. Hembus. Okey, sekali lagi tarik hmm. nafas. Ah oh, hembus. Okey, menarik okay. nafas ini juga yeah. boleh mengurangkan rasa Trend. tekanan dalam yeah. diri. Ya, yang di rumah boleh turut sama tarik nafas, hembus. Okay. Baik, cikgu. Anak kita terus dengan senaman ringkas. Mm -hmm. Okey, kita mulakan dengan senaman tangan saja. Yeah, Okey, kita letakkan ke depan kedua-dua tangan. Okey, kita tolak sama-sama. Okey. Alright, ke, ke bawah. Okey, semua ikut. Okey. Okay, Kemudian ke tukar ni. tangan. Okey okay. ke bawah pula. Ke bawah. Okey. Okay, tolak ke kanan. Kedua tangan ni lipat. Lipat. Okey. Sebelah lagi. Okey. Okey, okey, right. Aa. Apa rasa? Rasa lega? Oh, uh, rasa bersemangat cikgu. Okey, alhamdulillah. Okey, boleh saya teruskan? Jom Masa. cikgu. Okey. Adakah murid-murid pernah menghadapi atau merasai tanda-tanda kemurungan seperti yang saya nyatakan tadi? Mm -hmm. Tadi kita dah dengar uh, akan apa anak murid saya tadi Durga yeah. menyatakan mereka pernah menghadapi. Dan situasinya mm -hmm. kelihatan menangis. Yeah. Ada yang termenung. Nampak sedih yeah, sangat. Ya, nampak eh. sedih. Okey. Seterusnya, saya masuk kepada tinjauan uh, yang dibuat oleh uh, Mobility Kebangsaan pada tahun 2019. Mm -hmm. Telah menunjukkan bahawa 7.9% kanak-kanak 5 hingga 15 tahun mengalami masalah kesihatan mental. Mm -hmm. Terutamanya masalah berinteraksi dengan rakan-rakan rakan sebaya. Mm -hmm. Ini sangat memimbangkan. Yeah. Okey, seterusnya Nisa kita masuk kepada kita dah belajar tadi tentang uh, tanda-tanda kemurungan. Ya. Kita masuk ke pula uh, punca berlakunya kemurungan. Baik. Kepada terutamanya kepada remaja antara 16 tahun dan ke atas. Ya. Yang pertama adalah rasa malu. Eh, ini selalu berlaku pada pada pelajar lah ya. eh pasal rasa malu. Yang kedua masalah keluarga. Masalah keluarga ni banyak, masalah penceraian, ya. masalah ibu bapa yang bergaduh ya. eh menyebabkan menjadikan pelajar ataupun anak murid ni mengalami kemurungan khususnya mm -hmm. penyakit kronik contoh penyakit kronik kanser mm -hmm. okey yang menyebabkan pelajar hilang, hilang rasa semangat. keyakinan yeah. diri dan semangat khususnya mm -hmm. gagal dalam pelajaran ini yang seperti yang Fatin risaukan tadi Apabila yeah. ibu dan ayah mengharapkan dia cemerlang dalam bidang sains mm -hmm. okey seterusnya mangsa penderaan Baik. eh bangsa penderaan juga merupakan punca kemurungan mm -hmm. Eh, selalunya punca mangsa penderaan ini dia bermula daripada kanak-kanak. Yeah. Jadi bila dia bermula daripada kanak-kanak dia bawa sampai ke ke dewasa. Mm -hmm. Susunya trauma psikologi dan dan emosi. emosi. Okey. Dan yang terakhir kehilangan orang yang tersayang. Ya, mungkin impak dalam impact, kehidupan. Yeah. Rasa macam dah hilanglah hala tuju kalau kehilangan ibu atau bapa terus rasa macam Dah tak ada tujuan hidup. Ha, mungkin yeah. itu menyebabkan kemurungan ya cikgu. Ya yeah, betul. Mm -hmm. Betul Nisa. Jadi kita orang kata apa kena tengoklah apa punca-punca ini dan bagaimana kita nak bantu mereka ni cikgu. Okey Nisa. Ya. Yeah. Uh, sebelum kita terus pergi kepada uh, bagaimana mm -mm. menguruskan kemurungan, Baik. suka mm. untuk saya menyatakan bahawa Uh, remaja ataupun sesiapa sahaja mm -hmm. tidak mengetahui bahawa mereka sedang mengalami kemurungan betul mm -hmm. sehinggalah eh uh, kalau di peringkat sekolah kita telah mengadakan ujian mm -hmm. eh ujian DAS yeah. yang dilakukan di sekolah mm -hmm. oleh kaunselor dan juga doktor ini adalah antara, okay. antara contoh mm -hmm. borang Uh, ya. ujian yang dilaksanakan. Cikgu? Oh, ah, boleh silik sasa. Tengok satu cikgu okay. okay, nah, ya. Okey, ini. Ini adalah satu contoh borang yang di mana uh -huh. uh, kita dapat mengesan seseorang pelajar itu mengalami Baik. kemurungan. Ya. Okey. Jadi dengan borang inilah kita akan dapat skor cikgu ya yang akan menentukan tahap kemurungan kita di tahap mana. Jadi bila apa meng mengisi borang kaji selidik ni kena betul-betul jujur ya. untuk mendapatkan keputusan uh, yang lebih tepat baiklah cikgu okey kita pergi kepada yang seterusnya okey sebelum kita masuk apakah yang perlu dilakukan untuk mengelak kemurungan yeah. kita ada video untuk ini nisa yeah. silakan ha, ha baik jom kita tonton sama-sama video ini cara-cara pencegahan kemurungan yang pertama ketahui penyakit anda yang kedua cuba bertenang dan sentiasa bersikap positif yang ketiga amalkan gaya hidup sihat seperti melakukan teknik pernafasan dalaman Se keempat menyertai aktiviti yang membuatkan kita berasa gembira contohnya bersenam menonton wayang atau menyertai aktiviti keagamaan dan sosial dan yang keenam pecahkan tugasan yang besar kepada yang kecil dan diberi keutamaan okey salah faham tentang kemurungan yang pertama ianya tidak boleh dirawat dan yang kedua, ia tidak perlu dirawat dan boleh hilang dengan sendirinya. Yang ketiga, ianya sesuatu yang memalukan. Yang keempat, ianya petunjuk seseorang yang mempunyai karakter yang lemah. Ya, itu dia sedikit sebanyak perkongsian dari Dr. Amira berkenaan dengan kemurungan. Baik. Ya, ya, apa? Alam remaja sebenarnya disifatkan hmm. sebagai peringkat usia yang cukup menarik hmm. kerana di sinilah mereka mula mengenali kehidupan dunia yang penuh beliku. Yeah. Okey, segala tekanan perasaan, kebimbangan atau ketakutan berlebihan jika mereka tidak dapat mengawalnya. Betul. Okey. Daripada video yang telah kita saksikan tadi, hmm. eh mari kita sama-sama kita lihat bagaimana kemurungan ini boleh diurus supaya pelajar kita eh sentiasa ceria yeah. dalam menjalani kehidupan. Okey, hargai dan sayangkan diri anda. Mm -hmm. Di mana? Yang pertama berpegang pada ajaran agama. Yeah. Apa jua agama kita, kita harus berpegang pada ajaran agama. Mm -hmm. Yang kedua, tingkatkan keyakinan diri. Baik. Sentiasa berfikiran positif untuk meningkatkan keyakinan diri. Seterusnya tidur dan rehat secukupnya. Mm -hmm. Eh, untuk mengatasi kemurungan Murid-murid harus tidur dan rehat secukupnya. Yang keempat, amalkan gaya hidup sihat. May. Sentiasa May. melakukan senaman, sentiasa beriadah dan sebagainya. Khususnya sentiasa berhubung dengan keluarga dan rakan-rakan. Yeah. Kadang-kadang ada murid-murid kita ini yang dia rasa susah hati, mm -hmm. ada konflik dalaman tetapi dia tak nak bercerita dengan mm -hmm. orang lain walaupun pada keluarga, ibu ayah dan juga rakan-rakan. Seterusnya, kongsi perasaan dengan orang yang dipercayai. Mm -hmm. Jadi, anak-anak murid, saya, kalau anda ada rasa eh, kemurungan, kena kongsi perasaan dengan orang yang dipercayai. Boleh kongsi dengan kaunselor. Boleh kongsi yeah. dengan guru-guru yang kita percayai. Mm -hmm. Boleh kongsi dengan rakan-rakan yang kita percayai. Yeah. Malah, berkongsilah dengan kedua ibu bapa kita. Yeah. Supaya masalah kemurungan ini dapat kita Atasi, pada peringkat awal. Ya. Seterusnya bertenang dan sentiasa bersikap, bersikap positif. Bersikap positif. Tadi Dr. Amira ada sebut salah satu orang kata apa pendapat yang tidak betul adalah kita sebenarnya tak perlu rasa malu apabila kita ada masalah. Semua orang ada masalah. Yang penting kita perlu mendapatkan bantuan untuk mengurus dan menyelesaikan masalah ataupun kemurungan yang kita hadapi. Baiklah kita akan berhenti seketika yang di rumah jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini di teras didik TV KPM. Cik TV KPM Didik TV KPM Anda masih lagi menonton teras di diri TV KPM. Baiklah, apa yang ada kat tangan kita ni? Ha, bola berwarna kuning ni kenapa ni cikgu? Ha, kita nak main dekat Okey, jom cikgu. Okey, awak baling dengan saya. Uh -huh. Okey, saya tangkap dan saya baling dengan Nisha. Okey. Okay. Baik, alamak. Tak Satu, <laughs> dua, tiga. Alright. Okey, okay. okay, okay. saya lagi. Kita okay, tengok Nisha boleh tangkap tak Okey. Okey, boleh. Ha, ini adalah salah satu hmm. cara kita untuk menghilangkan Stres dan mengurangkan kemurungan pada diri kita Iaitu Baik. kita sentiasa melakukan riadah Aktiviti di antara rakan-rakan ya, Walaupun dalam musim pandemik kita boleh melakukan riadah Dengan mengikuti SOP yang telah ditetapkan Contoh main badminton lah jauh sikit kan cikgu kan Ya betul ha, okay. Baiklah jom cikgu kita teruskan Okey seterusnya kita pergi pada ambil tahu mm -hmm. eh, Sekiranya kawan-kawan ataupun rakan, netizen, ahli keluarga Atau orang yang dikenali mengalami masalah ini kita perlu yang pertama ambil serius ya. tentang masalah mereka. Kedua, ambil masa ya. untuk mendengar keluhan mereka. Uh -huh. Yang ketiga, ambil berat dan berikan sokongan sosial kepada mereka. Baik. Uh -huh. Pembiayaan sokongan ini disediakan oleh kerajaan, uh -huh. iaitu 25 buah pusat kesihatan mental masyarakat yang dinamakan sebagai Mentari uh -huh. di seluruh Malaysia. Pertubuhan bukan kerajaan The Befrienders Malaysian Mental Health Association dan Mental Illness Awareness, Awareness Support Association Miasa mm -hmm. ada bagi membantu yeah. semua bagi menguruskan kemurungan. Mhm. Mm Okey Nisa. Yeah. Kita telah berada di uh, penghujung Aha, pengajaran betul, kita pada hari yeah. ini. Okey, boleh ah. saya nak tanya dengan murid saya? Ah, silakan cikgu, tanya kawan-kawan okay. kita ni. Alright. Setelah kita belajar tentang punca kita dah tahu contoh-contoh kemurungan. Kita dah tahu bagaimana menguruskan kemurungan. Jadi, saya nak tanya kepada pelajar saya, apakah yang anda perolehi selepas kita belajar uh, tiga uh, perkara tadi? Silakan. Siapa uh, nak jawab? Kita nak panggil nama ke atau mereka nak angkat tangan, Cikgu? Saya nak panggil ah, tangan-tangan ah, itu. Tangan -tangan ah, tu. Diana, silakan. Diana, kongsikan jawapan anda. Silakan Diana. Selepas mempelajari tajuk ini, saya berasa lebih terbuka dan tahu cara mengatasi sekiranya saya mengalami situasi ini. Baik, terima kasih Diana, Diana, di atas perkongsian tersebut. Siapa lagi seorang tadi yang angkat tangan tadi? Durga yang angkat tangan. Ya, silakan. saya dapat mengetahui apakah tanda-tanda punca-punca dan bagaimana menguruskan kemurungan. Hmm, bagus. Terima kasih. Ada lagi yang nak kongsikan? Ada seorang lagi ke nak kongsikan? Ya, silakan, ah, silakan. Danish. Danish. saya rasa saya dapat mengetahui tentang cara-cara menguruskan kemurungan. Hmm. Dengan pelajarinya saya dapat mengetahui cara-cara untuk memancurkan saya mengalami kebimbangan. Baik, terima kasih Danny, terima kasih kawan-kawan semua. Saya kira sepanjang satu jam ni kan cikgu, uh, mereka telah tahu apa itu kemurungan, faktor-faktor yang menyebabkan kemurungan, bagaimana nak mengurus dan membantu orang sekeliling mereka. Diharapkan yang di rumah pun turut sama dapat uh, orang kata apa, input daripada mata pelajaran kita pada hari ini. Saya pun mendapat input mana tahu sebenarnya saya pun ada alami kemurungan tapi saya tak tahu itu yang kita nak kena ambil tahu. Dan jangan malu untuk meminta pertolongan. Baiklah cikgu mungkin sedikit kesimpulan daripada cikgu Rosman. Silakan. Yeah. Kesimpulannya yang kita hmm. boleh dapat Setelah kita mempelajari tajuk kemurungan ini Murid-murid yeah. eh, yang mempunyai tanda-tanda kemurungan Seperti yang kita telah pelajari tadi Akibat daripada pelbagai punca Yang hanya kita sendiri sahaja yang tahu hmm. Macam hmm. Nisa tadi Awal-awal tadi Termenung yeah. sebab nak balik raya yeah. Tak dapat nak balik kan Kongsilah segala permasalahan dengan ibu bapa hmm. Orang yang lebih tua Dan dipercayai terutamanya kaunselor di sekolah yeah. Untuk menuahkan segala konflik yang berlaku hmm. Bantuan dan sokongan sentiasa tersedia di mana-mana. Ya. Dengan berkongsi, kita dapat menyelamatkan diri kita ya. daripada terjebak dalam kemurungan. Betul. Terima kasih sekali lagi kepada Cikgu Rosman dan juga kepada rakan-rakan kita dari SMK Triang Hile Simpan Durian Jelebu Negeri Sembilan. Apa-apa pun yang berlaku dalam kehidupan anda, kongsikan dengan orang sekeliling anda. Bina atau buka diri anda untuk memberikan kepercayaan kepada mereka yang sudi mendengar masalah dan pergilah kepada pihak-pihak yang memberikan ataupun menawarkan bantuan seperti mentari, pertumbuhan bukan kerajaan dan sebagainya. Jangan simpan seorang-seorang sebab kita tak nak apa yang tersebut dalam diri itu memudaratkan kehidupan kita untuk jangka masa panjang dan juga memberikan kesan negatif impak negatif Terhadap kehidupan kita Secara amnya Diharapkan apa yang anda Tonton hari ini Memberikan input positif Kepada kehidupan anda Saya ingin ucapkan Terima kasih sekali lagi Banyak-banyak Cikgu Rosman Banyak ya. saya belajar Dan jangan lupa Kita boleh beriada Sambil mengikuti SOP Yang telah ditetapkan Kita akan akhiri episod kita Pada hari ini Atau Cikgu ada apa-apa lagi Nak kongsikan? Yang ini saya nak tunjukkan hmm. Silakan, Ujian Cikgu. ujian DAS Yang ya. dilakukan di sekolah Baik. Yang di mana Ujian ini perlu dilaksanakan Setiap tahun hmm. Kerana Uh, kenapa kita perlu adakan ujian setahun? Kerana kita tak tahu eh keadaan kita pada bertahun-tahun seterusnya. Yeah. Okey, Nisa pernah uh, ikuti ujian ini? Uh, sebenarnya pernah dan keputusannya <laughs> sukar untuk saya kongsikan, tapi alhamdulillah saya rasa lebih baik sekarang ni. Alhamdulillah. Yeah. Semoga kita dapat uh, daripada yang kita belajar tadi kita mm -hmm. dapat menguruskan keberuntungan sebab semua orang Betul. ada masalah sendiri betul. dan kita kena urus mm -hmm. untuk kita hidup lebih ceria betul dan apa yang membuatkan sesuatu kemurungan itu wujud dalam diri kita berbeza-beza dalam setiap diri kita cikgu kan contoh yeah. saya ada masalah begini ada masalah keluarga ada masalah kewangan dan sebagainya okey sebelum tu saya rasa kita ada masa lagi lah untuk berbincang dengan kawan-kawan kita mungkin saya nak tanya siapa ya kawan kita dekat sini cikgu saya nak tanya jini boleh jini Zini, awak ada dengan kita? Zini dengar? Okey, Zini. Uh, uh, mungkin boleh Zini kongsikan salah satu masalah yang menyebabkan stres dan mungkin uh, menyebabkan kemurungan kepada Zini di sekolah. Contohnya? Gagal dalam pelajaran. Mm -hmm agak dalam pelajaran ini yang paling ditakuti ya, para ya pelajar takut. mungkin ada harapan daripada keluarga ya. ataupun uh, ekspektasi diri sendiri mungkin ya. saya rasa saya boleh skor ni tiba-tiba ya. tak dapat tak macam tak mana tak. kalau uh, kalau kadang begitu berlaku kepada para pelajar kita apa yang kita boleh lakukan cikgu sebenarnya pelajar yang yang menghadapi situasi begini ya dia kena kena berada kena bertenang terlebih dahulu nak hmm. bertenang kemudian berjumpa dengan hmm. berjumpa dengan kaunselor Baik. Eh, berbincang dengan kaunselor hmm. apa masalah yang mereka hadapi hmm. kemudian setelah mengenal pasti masalah yang yang setelah berbincang dengan kaunselor Baik. eh mereka boleh berjumpa dengan ibu bapa mereka hmm. untuk berbincang Contohlah macam mm. Fatin tadi, mm -mm. ibu dan ayah nakkan mereka cemerlang dalam bidang sains dan matematik. Yeah. Tetapi Fatin tidak mampu mm -hmm. dan tidak berasa tidak yakin yeah. untuk mendapat keputusan cemerlang. Mungkin dia rasa tapi mata pelajaran ini mata pelajaran yang dia lemah. Dia lemah. Yeah, Jadi dia boleh bincang dengan ibu bapa mm -hmm. untuk ibu bapa memberikan sokongan moral yeah. kepada murid-murid mm -hmm. bagi mereka terus uh, ceria dan dapat menumpukan pelajaran di sekolah. Betul. Sebab kalau uh, ada satu masalah menyebabkan pelajar atau murid hilang tumpuan, mata pelajaran lain pun akan turut sama terkesan kan ya, cikgu. Betul. Jadi rakan-rakan di sekeliling pun kalau nampak rakan kita bersusah hati, kita pergi pada mereka contoh tanya Fatin tadi kenapa uh, takutlah tak dapat skor, ibu bapa harap saya dapat A. Uh, tapi uh, tak dapat nak capai sebab mungkin lemah. Jadi kawan-kawan boleh bantu. Siapa yang pandai subjek tersebut boleh sama-sama mengajar dan apa uh, antara inisiatif pihak sekolah cikgu untuk menghadapi masalah kemurungan dalam kalangan murid-murid ni cikgu sebenarnya mm. banyak yang dilakukan oleh pihak sekolah yeah. dalam uh, bagi mengatasi masalah kemurungan ni terutamanya bagi uh, mm -hmm. remaja yang berusia 16 tahun yeah. dan 17 tahun iaitu tingkatan 4 dan mm -hmm. tingkatan 5 yeah. yang pertama melalui uh, bimbingan dan kaunseling iaitu kaunselor kita mm -hmm. menyakukan ujian das di mana kita menyaring pelajar mm -hmm. supaya kita dapat tahu di mana pelajar yang yang berada dalam kategori kemurungan. Uh -huh. Kemudian pelajar ini akan pergi kepada sesi kaunseling bersama Hai. dengan dengan kaunselor uh -huh. eh daripada sesi pertama, kedua, ketiga sehinggalah uh -huh. masalah mereka selesai. Yeah. Dan kita juga di, di peringkat sekolah selalu ni akan uh, akan menjemput eh pakar-pakar daripada Kementerian Kesihatan Malaysia yeah. untuk memberikan uh -huh. penerangan, ceramah uh -huh. dan sebagainya uh -huh. kepada anak-anak murid kita yang Uh, mengalami kemurungan sebagai golongan sasaran mereka. Ya, salah satu salah satu lah soalan terakhir saya cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan apa uh, salah faham terhadap uh, isu kemurungan ni dalam sekolah cikgu? Okey, hmm. yang pertama salah faham ialah ...ianya tidak boleh dirawat. Ya. Sebenarnya kemurungan ini boleh, boleh dirawat, dirawat. Seperti dalam uh, keratan akhbar ya. yang yang ada di hadapan ini hmm. iaitu kemurungan boleh dirawat. boleh dirawat. Jadi salah faham yang pertama hmm. Uh, kebanyakan uh, masyarakat menganggap ianya tidak boleh dirawat. Mm -hmm. Yang kedua, ianya tidak perlu dirawat dan boleh hilang dengan sendirinya. Ya, yeah. mungkin yeah. ada yang rasa macam tu, cikgu tak apalah nanti dia hilanglah macam uh, tu. tidak. Ah. Dia kena kena kena, kena rawat. Kena jadi rawat. salah faham ini kena kena betulkan. Baik. Yang ketiga, ianya sesuatu yang memalukan. Mm -hmm. Ya, yeah. jadi bila bila uh, mereka kemurungan, mereka rasa malu. Betul. Tetapi mm -hmm. sepatutnya mereka tak perlu rasa malu mm -hmm. kerana ...mereka kena luahkan perasaan mereka bersama ya. dengan kaunselor, guru Boi. dan ibu bapa. Mm -hmm. Dan yang terakhir sekali, ianya petunjuk seseorang mempunyai karakter yang lemah. Mm -hmm. Salah faham yang keempat, ianya petunjuk seseorang yang mempunyai karakter yang lemah. Mm -hmm. Tapi sebenarnya tidak. Tidak. Mm -hmm. ha, dia karakter dengan kemurungan adalah dua perkara yang... Yang berlainan. Ber -berlainan. Ha, ha, ha. Ha, ha. Contoh macam saya, mungkin orang tengok saya, oh yakinnya Nisa ada hmm. depan kamera. Tapi sebenarnya saya pun ada masalah tersendiri yeah. yang saya susah nak kongsi ha, dengan ha. orang. Ha, baiklah. Jadi, terima kasih banyak-banyak Encik -banyak Goros di atas perkongsian. Terima kasih sekali lagi rakan-rakan dari SMK Triang Hilir Negeri Sembilan kerana bersama-sama dengan kami. InsyaAllah kepada penonton semua, terima kasih. Satu jam ini diharapkan bermanfaat buat anda semua. Kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Saya Nisa Kia. Assalamualaikum. Bye. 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 Jom kawan-kawan kita lambai. Bye. Thank <sweak> you. kepada semua guru yang mulia. Jasa kalian akan selalu kami kenangkan. Terima kasih, Cikgu. Selalunya, murid-murid yang mengalami kemurungan akan menunjukkan prestasi pembelajaran yang merosot. Kurang tumpuan di dalam kelas, suka menyendiri, malah. Terdapat juga yang memberontak sehingga melanggar disiplin sekolah. Oleh itu, tajuk kemurungan di dalam mata pelajaran pendidikan jasmani dan kesihatan sangat bertepatan diajar dan dipelajari oleh murid. Mereka akan lebih terbuka untuk meminta nasihat terutama daripada kaunselor dan guru-guru seandainya mereka mengalami tanda-tanda kemurungan. Yang pasti mencegah lebih baik dari mengubati. TV, KPM